Ah, semua nak try tu macam tu. Oh, mana tu? Nah. Kalau tu ada try pun nak pelan sama kalau dia nak ni nak. Adik aku nak kaki kaki tu guard guard adik aku guard tu. Adik aku ni yang kau buat apa? Rabah ni pas pun nak tunggu macam tu kaki kaki. Tu kapıyı ağa basan ki tahmin olarak astra insan ha bozuyor. Ateş.